Hai, bersama saya lagi, Teacher Rin. Hari ini kita akan belajar bab 2 tingkatan 1, faktor dan gandaan. Standard kandungan hari ini adalah 2.1 faktor, faktor perdana dan FSTB. Standard pembelajaran hari ini adalah 2.1.2 menentukan dan menyenaraikan faktor perdana bagi satu nombor bulat dan seterusnya mengungkapkan nombor tersebut dalam bentuk pemfaktoran perdana. Dalam kelas sebelum ini, kita dah belajar bagaimana untuk mencari faktor bagi satu nombor. Di sini, kita dapat lihat faktor bagi 12 adalah 1, 2, 3, 4, 6 dan 12. Daripada faktor-faktor yang diberikan, kita dapat lihat bahawa 2 dan 3 adalah nombor perdana. Maka, 2 dan 3 disebut sebagai faktor perdana bagi 12. Apa pula pemfaktoran perdana? Pemfaktoran perdana adalah nombor yang ditulis sebagai hasil darab faktor-faktor perdananya. Seperti yang kita lihat sebentar tadi, faktor perdana bagi 12 adalah 2 dan 3. Jadi, dengan menggunakan dua faktor tersebut, kita boleh lakukan pendaraban antara nombor-nombor perdana tersebut untuk menjadikan ia sebagai pemfaktoran perdana. Sebagai contoh di sini, pemfaktoran perdana bagi 12 adalah 2 darab 2 darab 3. Bagaimanakah caranya untuk mendapatkan pemfaktoran perdana? Terdapat dua kaedah yang boleh kita lakukan untuk mendapatkan pemfaktoran perdana bagi satu nombor. Kaedah yang pertama kita panggil sebagai pembahagian berulang dan kaedah yang kedua adalah pokok faktor. Jom kita lihat bagaimana caranya untuk menggunakan kedua-dua kaedah ini untuk mendapatkan pemfaktoran perdana bagi satu nombor. Jom kita lihat contoh. Contoh 1. Tentukan sama ada 3 ialah faktor perdana bagi 84 atau bukan. Okey, apabila kamu dapat soalan begini, kamu pertama sekali kamu kena tentukan sama ada 3 adalah faktor bagi 84. Jadi apa kita buat? 84 kita bahagikan dengan 3. Okey, kamu akan dapat jawapannya adalah 28. Ini adalah nombor bulat, maka ini adalah faktor. Tapi soalannya faktor perdana. Jadi kamu lihatlah, 3 ini adalah nombor perdana atau tidak. Ya, 3 adalah nombor perdana. Apa itu nombor perdana? Nombor perdana adalah nombor yang hanya boleh dibahagi dengan nombor 1 atau dirinya sendiri sahaja. Jadi, 3 adalah nombor perdana. Maka, 3 ialah faktor perdana. Okey, faktor perdana bagi 84. Senang saja kan? Okey, kita teruskan dengan contoh kedua. Okey, tentukan sama ada 5 adalah faktor perdana. Okey, kita bahagi okey, 84 dengan 5. Okey, kita akan dapat satu jawapan 16 tapi ada baki kan, ataupun dalam kalau kamu gunakan kalkulator dia akan dapat dalam bentuk perpuluhan. Okey, walaupun 5 adalah nombor perdana tetapi dia tidak dapat satu jawapan sebagai nombor bulat. Dia bukan faktor bagi 84 kan. Jadi 5 ini bukan. Okey, 5 bukan. Okey, faktor perdana. Walaupun dia adalah nombor perdana, tetapi oleh kerana ianya tidak boleh dibahagikan, okey, dengan 84, maka 5 bukan faktor perdana bagi 84. Okey. Alright, jom kita tengok apa pula contoh ketiga. Kali ini, contoh ketiga meminta kita untuk menyenaraikan semua faktor perdana bagi 72. Okey. Untuk soalan begini, apa yang perlu kamu buat adalah kamu senaraikan semua faktor yang ada bagi 72. Seperti yang kita dah belajar, kita akan perlu membahagikan kepada nombor-nombor, kan? Senaraikan semua faktor. Okey, macam mana nak buat? Okey, kalau kamu nak tengok bagaimana kita hendak menyenaraikan faktor bagi satu nombor, kamu boleh lihat di video yang telah cikgu sediakan untuk tajuk faktor. Okey. Kemudian kamu boleh tengok balik bagaimana kita hendak mencari faktor perdana. Okey. Baik. Setelah kita senaraikan faktor, maka kita akan dapati faktor bagi 72 okey adalah 1 2 3 4 6 8 9 12, 18, lagi apa? 24, 36 dan 72. Okey. Faktor tu maksudnya semua ini kita boleh bahagikan 72 dan dapat nombor bulat, kan? Okey. Jadi, dalam faktor ini yang mana satu nombor perdana? Nombor perdana apa? Nombor perdana adalah nombor yang hanya boleh dibahagi dengan 1 dan dirinya sahaja. Jadi di sini kita dapat lihat nombor perdana 2, 3. Ingat 1 tidak termasuk dalam nombor perdana. Okey. Alright. 2, 3, 4, 6 ni tak boleh. 9 pun boleh dibagi dengan 3. Jadi bukan nombor perdana. Ini pun kalau nombor genap confirm bukan nombor perdana kecuali 2. Okey. Alright. So now hanya 2 sahaja yang nombor perdana. Maka kita dapat simpulkan di sini faktor perdana bagi 72 ialah ialah 2 dan 3. Boleh faham? Okey. Maksudnya kamu senaraikan faktor, kemudian kamu cari dalam faktor itu yang mana satu adalah nombor perdana. Okey. Okey, kita sambung dengan contoh keempat. Contoh keempat ini adalah contoh bagi mencari pemfaktoran perdana ataupun prime factorization. Okey, untuk mengungkapkan satu-satu nombor dalam bentuk pemfaktoran perdana ada beberapa cara, iaitu yang saya dah beritahu dalam awal video ini, iaitu terdapat dua kaedah, iaitu kaedah pembahagian berulang dan juga kaedah pokok faktor. Okey, sekarang cikgu akan tunjuk bagaimana cara untuk membuat pembahagian berulang. Okey. Berulang maksudnya berulang kali lah kita akan bahagikan dia, kan? Okay, mula-mula kita ambil 60. Okey. Then kita buatkan satu garis. Okey, macam ni, macam bahagi terbalik tu, kan? Okey. Baik, 60 ini dibahagikan. Okey, untuk kamu bahagikan, kamu kena ambil nombor perdana terkecil. Okey, kamu senaraikan sini kalau boleh 2, 3 lagi. Lepas 3 apa lagi nombor perdana? Okey, harap dapat ingat nombor perdana. Kalau tak ingat, cuba cari balik apa maksud nombor perdana. 2, 3, 5, 7, adakah 9 termasuk dalam nombor perdana? Tak, kan? Okey, sebelah. Okey, setakat ini kita hafal sampai sini dahulu. Okey, selalunya banyak ini je akan digunakan untuk pemfaktoran perdana. Okey. So, kita mulakan dengan 2. Boleh tak 2 dibahagikan? Okey, 60 bahagi 2 akan dapat nombor bulat, ya, kan? So, 60 bahagi 2 adalah 30. Alright, then bahagi lagi. 30 bahagi 2 dulu, boleh? Okey, boleh. So, akan dapat 15. Kita akan gunakan semua yang nombor perdana yang kecil dulu. Okey, 15 boleh tak bahagi 2? Okey, dah tak boleh. Bila tak boleh, kita tengok yang kedua pula. Maksudnya 2 dah tak boleh dah. bagi 3 pula. Okay, so 3. 3. 15 bahagi 3 akan dapat 5 kan? Okey, belum habis lagi. Kita akan bahagi lagi. Okey, 5 bahagi 3 boleh? Tak boleh. So, kita teruskan dengan nombor 5 pula. Okey, 5 bahagi 5 dan dapat 1. Okey, kita akan berhenti apabila kita dapat akhirnya 1. Okey, bila kamu nak tulis apakah pemfaktoran perdana bagi nombor ini, senang je. Kamu tengok di tepi ni. Okey, nampak? Di tepi ni. Okey, maaf. Okey, sini kan. Okey, jadi pemfaktoran perdana, nampak harap nampak. Ini pemfaktoran perdana. Okey, cara nak tulis pemfaktoran perdana bagi 60 ialah kamu ambil 2 darab 2 darab 3 darab 5. Boleh faham? Okey, maksudnya di sini 2 darab 2, darab 3, darab 5. Ini dipanggil pemfaktoran perdana dengan kaedah pembahagian berulang. Okey, apa kata kita buat soalan yang sama tapi menggunakan kaedah yang lain? Okey, apa kaedah itu? Iaitu kaedah pokok faktor. Okey, untuk kaedah pokok faktor, kamu perlu cekap sikitlah sifir. Okey, sifir 60. Okey, senang, banyak cara. Tengoklah setakat mana kamu cekap sifir tu dan 60. Apakah sifir yang darab 2 boleh dapat 60? Okey, darab. Okey, 2 nombor yang didarabkan. Okay, kita bagi macam ni. Okey. So, senang cerita 2 darab 30 lah. Kan? Okey. So, bila dah dapat nombor di sini nombor perdana, kamu boleh stop di sinilah untuk yang ni. Okey. Alright, 2 boleh di stop dah. Okey, 30. 30 apa darab apa? 2 darab 15. Betul? Alright. So, lagi 2 dah habis kan? Boleh stop. 15 ialah apa? Gunakan nombor perdana sahaja. Saya tulis tepi ni bagi kamu ni. 2, 3, 5, 7, 11. Okey, ini nombor perdana. Okey, daripada nombor-nombor ini, apa yang boleh digunakan untuk darab dari dapat 15? 2 tak boleh kan? Jadi, 3 darab 5. Okey, ada lagi yang boleh dipecahkan? Tak ada dah kan? Ya, okey. So, bila dah tak boleh, maka dia punya jawapan ialah 2 darab 2 darab 3 darab 5. Sama kan dengan jawapan tadi? Okey, so 60 ini bersamaan 2 darab 2 darab 3 darab 5. Okey, so cikgu cuba lagi. Katalah kamu cekap sikit. Kamu tak nak guna 2, kamu guna okey 60. Kamu bahagikan. Okey, bahagi pada apa? 4 darab 15. Cekap sikit kan? 4 darab 15 dapat 60. Okey, tak apa. Okey, 4 ni, adakah 4 nombor perdana? Dia boleh dipecahkan lagi kan? So, kau pecahkan lagi. Okey, apa dia? 2 darab 2. Alright. Ada boleh pecah lagi? Tak ada kan? So, cikgu suka bulatkanlah kalau habis. Okey. Okey, apa kata pula dengan 15? 15 ialah gunakan nombor perdana ni kalau boleh. So, 3 darab 5. Ini lagi pendek lah. Kalau kamu guna, kamu bahagikan dengan nombor yang lebih besar, maka jalan kiranya akan jadi lebih pendek. Ini ialah, apa jawapannya? 2 darab 2 darab 3 darab 5. Okey. Dia punya tips di sini, yang last ni kamu cuba susun dari yang kecil ke besar. Katalah sini ada 3 pun. Ni belah kiri ni ada 3. Okey. Kamu tetap juga susun dari 2. 2, 3, okay. 2, 2, 3, 5. Jangan 3, 2, okay. Ada sebab dia. Nanti kita akan tengok kenapa, ya. Okay, so untuk pemfaktoran perdana 60, jawapannya adalah 2 darab 2 darab 3 darab 5. Kamu gunalah kaedah apa pun, jawapannya tetap akan sama, okay. Itu saja pelajaran kita untuk hari ini. Diharapkan kamu faham bagaimana cara untuk menyenaraikan faktor perdana bagi satu nombor dan mengungkapkan satu nombor dalam bentuk pemfaktoran perdana. Kita jumpa lagi dalam video berikutnya. untuk belajar bagaimana mencari faktor sepunya bagi 2 atau lebih nombor. Sehingga berjumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.